Dulu kita orang pernah sayang dekat kau, Khalil. Kau tahu tak? Aku, JD, sayang dekat kau. Sama macam kita orang sayang adik-beradik. Kau tahu tak? Lia. Lia sayang kau separuh mati, Khalil. Bila semua orang ingat kau dah mati, semua orang cuba lupakan kau. Bila semua orang dah boleh lupakan kau, cuma dia seorang je yang tak pernah putus harap. Tak putus-putus doa untuk kau supaya kau balik. Sampai dia tak makan. Dia tak tidur. Sampai dia sakit kali. Tapi dia betul nanya orang lain. Sebab aku jadi dengan Mak Lia yang merayu suruh dia jumpa Hud. Sebab kita orang tak sanggup dah tengok dia macam tu, Khalil. Tiap-tiap malam dia menangis. Kau boleh bayangkan tak? Kita orang just nak dia happy. Sebab lama sangat dia tunggu kau. Lama sangat. Dan selama itulah dia terseksa sebabkan kau. So aku nak kau tahu semua benda ni. Aku nak kau sedar siapa dia Lia yang kau pijak-pijak perasaan dia semalam. Sampai hati kau. Dia dah nak kahwin dah pun kali. Kau pun nak kahwin dengan Shirin kan? So aku nak mulai dari hari ini kau jangan cari dia, kau jangan cakap dengan dia, jangan kau cuba seksa dia lagi, kau faham? Siapa? Awak ingat semua pasal kita? Saya ingat semuanya, saya. Awak tak amnesia? Awak tipu saya. Nak pergi mana?
jauh daripada hidup Lil. Lil buat semua ni sebab seorang perempuan. Dia bukan cuma seorang perempuan dalam hidup Khalil pun. Tapi dia nyawa Khalil. Tanpa dia, Khalil boleh mati. Lil, Lil ingat dengan larikan diri ini boleh senangkan Lil, boleh bahagiakan Lil. Tapi sampai bila? Sampai bila Lil nak sembunyikan semua ini? Bila Lil tanya ibu, am I happy? Yes, jawapannya. Ibu bahagia sebab ibu ada Lil. Mungkin ibu tak bahagia tanpa cinta ayah. Tapi ibu tak perlu sembunyikan luka ibu ni. Tapi ibu tak usah pertahankan cinta ibu pada ayah. Ibu tak lawan. Mungkin itu silapnya ibu. Kenapa ibu nak lawan sedangkan ayah dah buat pilihan? Kita hanya merancang. Tapi Tuhan menentukan. Semua ini dah tertulis. Di sini. I won't leave. Stop calling me that name. Awak tak ada hak nak panggil saya nama tu lepas apa yang awak dah buat kat saya. Okay, saya tahu saya salah. Saya tahu saya berdosa. Saya mainkan perasaan awak. Tapi saya buat benda tu semua sebab saya nak awak rasa macam mana rasanya orang yang kita cinta mungkin janji. Mungkin janji? Siapa? Siapa mungkin janji? Awak hilang, Khalil. Tapi saya tak pernah berhenti berharap. Tak pernah. Saya tunggu sampai ke Interlaken. That was my last resort. Tapi awak tak muncul pun. Yang datang pick up all the pieces. Saya terlambat, Suraya. Awak tahu tak apa perasaan saya masa saya jumpa Kak Hafiz? Awak siksa saya. Awak dera perasaan saya. Awak hina saya. Tapi saya bertahan sebab saya nak awak ingat balik masa kita. And what rupa-rupa you played me? Sekarang saya tahu betapa awak cintakan saya, Zara. Saya sayangkan awak, Zara. Saya cintakan awak. Berani awak. Lepas apa awak nak buat kat saya? Dekat keluarga saya, dekat kawan-kawan saya. Awak datang balik cakap awak cinta dengan saya. Saya minta maaf. Saya tak percayakan awak kali. Tapi saya betul-betul cinta dengan awak. Cukuplah. Cukup. Look. Buat apa awak nak tipu hati awak sendiri kalau awak pun masih cintakan saya, awak masih sayangkan saya? Cukuplah kali, cukuplah. Betul dah bencikan saya. Yes, saya betul-betul bencikan orang yang mainkan perasaan saya untuk kepentingan diri sendiri. Khalil yang saya kenal dah lama dah mati. Awak bagi tahu saya satu benda, saya. Satu benda yang betul-betul boleh bawa bahagia dan boleh maafkan saya. Benda yang boleh buat saya bahagia. Awak tolong pergi dari hidup saya.
untuk semusim. Cerita kita adalah untuk selama-lamanya. Kerana kita bukan berlaku kerana kebetulan. Tapi ia adalah satu suratan. Setelah apa yang terjadi, saya pasti awak adalah untuk saya. Jadi, hanya satu saja permintaan dari saya. Sudikah awak berjumpa dengan saya untuk kali yang terakhir? Sebelum takdir memisahkan kita untuk selamanya. I'll wait for you.